right. So shall we start? Okay. So, all right. Can you see my screen? Yep, can see. All right. So this slide is actually being prepared originally by Sir Muhammad Shahril. So he is a lecturer at University at UiTM Seremban, campus Seremban. And this slide has been edited by Dr. Ani Farahida Omar, also at UiTM Seremban. So I am actually using their slide with permission, of course. So as I mentioned, this is the topic today, which is legal aspects of business organization. So of course, you are the business student, right? So of course, that is why this topic or this chapter is actually being included in your syllabus. All right. So nanti bila you buat business, for example, then you would know, oh okay, nak set up macam mana, apa jenis business you, apa yang you perlu tahu, oh beza dia macam ni rupanya kalau set up syarikat lain, kalau partnership lain, kalau sole proprietor lain, right? So it is important lah untuk you, alright, even if kalau you tak buka business pun, kalau you kerja dengan orang pun, then at least you tahu macam mana dia punya structure, we call it the structure. Okay, so this is a reminder from Dr. Ani. She did not consent for you to share, re-upload, repost, or edit the video or the notes without her permission. So you can download this. I will upload it at the future, but it's just for your personal purpose only, for your study. Bukannya untuk edit and then I don't know share dan jual ke dan sebagainya, right? So that one you have to respect lah. Alright, so learning outcomes. So basically after this topic, you should be able to identify the main types of creation of businesses, explain generally the concept of sole proprietorship, partnership, and also company, and able to differentiate between sole proprietor, partnership, and company. All right. So these are basically in Malaysia, if you want to form a business, right? So these four are basically the mode of business that you can operate. So the first one, you have sole proprietorship. Second one, you have partnership. The third one is company. And this is the fourth one is the newest. It was in 2012, kita ada Limited Liability Partnership Act, if I'm not mistaken, nama panjang dia. So finally, kita ada this category nombor 4 ni. Because before 2012, if I'm not mistaken, it's just 3 type of business entity. Alright. So kita refer, orang biasa akan panggil, oh syarikat. So proprietor pun orang panggil syarikat, partnership pun orang panggil syarikat. So sebenarnya kalau you dah belajar, you akan panggil dia sebagai, ialah kita dah ada ilmu, right? So you akan panggil dia sebagai business entity. So nama dia punya mak dia macam business entity. So anak-anak dia apa jenis business entity yang ada? Kita ada jenis sole proprietor, partnership, company, and LLP kita panggil, iaitu Limited Liability Partnership. Alright. So lepas ni kalau you bercakap, you tahulah nak guna istilah apa. Jangan main cakap je kedai runcit biasanya is sole proprietor, you tak cakap, oh tu syarikat apa tu, kedai runcit. Tak kita panggil business entity. And for the purpose of your syllabus, we are only going to cover the first three, iaitu sole proprietor, partnership, and also company. Limited Liability Partnership has not been included in your syllabus. So as such, kat sini I mention lah, iaitu supaya you tahulah, ada knowledge. But for the purpose of your syllabus and also for your exam, number 4 is not going to be included. Alright, so these are basically the most common type of business organization. So basically, this is macam summary lah, apa beza diorang secara ringkas. So proprietorship first. So the business of sole proprietorship is owned by one person only, seorang je, and
is the simplest form of business organization. So dia yang paling senang lah untuk tubuhkan, dia yang paling mudah. Dia tak banyak paperwork nak kena prepare, tak mahal, dia senang. Alright, okay, partnership pula. So partnership exists when at least 2 to 20, 2 ke 20 orang work together, share capital dan tenaga semua. So that is partnership. So ingat, limit dia 2 sampai 20, tapi dia ada pengecualian, dia ada exceptions. Nanti kita akan tengok dia boleh lebih daripada 20 kalau di partnership. Nanti kita tengok dia punya exception dalam slide seterusnya nanti. And then company pula adalah when the company is formed, it has become incorporated under Companies Act 2016. Alright, so kalau you refer notes lama, mungkin dia refer Company Act 1965, tu akta lama. Sejak tahun 2016, the Parliament of Malaysia telah mengubah satu akta baru, Companies Act 2016. Dari segi konten, most of it adalah sama, cuma sekarang dia dah adjust dia numbering. Alright, so kalau you memang guna nota lama, memang you akan ada problem sebab you akan salah cite section, you salah sebut section tu. Sebab untuk Companies Act yang baru, mungkin section tu dah berubah. Kalau Companies Act yang lama, mungkin section tu section 100. Tapi di Companies Act yang baru, mungkin section tu dah berada di 165 contohnya. So jangan guna nota yang lama. Next adalah LLP. It combines the characteristic of private company and a conventional partnership. So LLP provide limited liability status to its partner. So basically LLP ni adalah combination of partnership dan juga company lah. So dia macam the best of both world lah. Nanti kita akan tengok apa beza partnership dengan company. Kenapa orang suka buka company tetapi kadang-kadang tak nak pula buka company sebab banyak sangat tanggungjawab. Sebab itulah orang opt to LLP. Okay, kita tengok sole proprietor. However, it is not it need not be a one person business. They can have large numbers of employee. So contohnya macam sole proprietor oleh ni Mak Ninova tu. So yes, ownernya dia seorang, right? Tapi kalau kat kedai makan yang daging harimau menangis so kalau kedai makan tu ramai je pekerja, right? So tak semestinya bila kita kata oh seorang means seorang. Seorang ni means owner ataupun pemunya, pemilik. Alright, tapi pekerja dia masih lagi boleh ramai. Okay, jangan salah faham tu. Untuk partnership, diorang akan share the risk. Risiko, hutang semua akan dikongsi bersama sebab dia partner. Tapi kalau sole proprietor, dia seorang-seorang, so dia tanggung semua benda sendiri. The company is treated as a separate legal entity. So kalau untuk company, dia tak dikira sebagai sama dengan ahli ataupun members dia. So kalau partnership ni, apa hutang partnership tu buat, dia punya partner kena bayar. Tapi kalau syarikat tidak. So itu beza. Itu maksud separate legal entity. Dia bezakan entity tu. For LLP, it is more structured business vehicle compared to a sole proprietor and tak nampak. Dia terhalang dekat dengan gambar. How do I okay. Compared to a sole proprietorship or a conventional partnership. Alright, so let's take a look at the first type of business entity, iaitu sole proprietorship. So macam kita tahu tadi, one man in business on his own, and the registration of the sole proprietorship is being governed under Registration of Businesses Act ataupun kita panggil ROBA. Dekat mana? Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM ataupun Companies Commission of Malaysia. The simplest business formation of all, iaitu no special rule, can be formed and dissolved informally. And also it provides its own skill, labor and capital. Semuanya dia yang sediakan, duit, tenaga, semua dia. Next.
Alright. So let's take a look at section 5 of ROBA. So apa kat sini dia kata, an application shall be made in the prescribed form and shall state. So ni benda-benda yang kalau you nak register your business nanti untuk sole proprietor, you kena bagi tahu nama, apa tu jenis business you, bila tarikh nak berkuat kuasa ataupun bila tarikh nak mula, and then alamat dan sebagainya. So ni semua adalah senarai apa yang perlu ada. So advantages, all profit would be yours and enjoy the profit alone. So semua kalau ada keuntungan semua dapat dekat you sebab you seorang saja ownernya. And then apa lagi, less paperwork, so tak ada banyak sangat prosedurnya dan juga low cost, right? And has unrestricted power of borrowing. Maksudnya you boleh pinjam hutang sesuka hati, you boleh buat loan sesuka hati asalkan bank luluskan you punya permohonan, you boleh buat loan. Disadvantages pula, of course, because dia seorang-seorang, so dia fully responsible for the debts and also obligation. So semua hutang ataupun semua tanggungjawab business semuanya dia kena pikul sendiri. And then kelemahan dia juga adalah dia ada unlimited liability. So kalau ada hutang, the bank ataupun the creditors boleh saman dia personally untuk dapatkan hutang tersebut. So ini adalah ciri yang berbeza sebab nanti kita tengok kalau dalam syarikat dan you takkan boleh disaman disebabkan hutang syarikat. So tu bezanya. Dan juga suffer loss alone. So sebab dia seorang-seorang, kalau dia rugi pun dia suffer seorang-seorang. Okay, so far so good. Before we move to the second type of business form ataupun business entity. Okay or not? So good, sir. Okay, sir. Alright. So next adalah partnership. We are in slow-mo because that's how the hot girls always show up. Okay. So the relevant statute applicable, okay, kalau tadi kita register di bawah Registration of Business Act ataupun ROBA, for partnership and business, kita akan register je di bawah, dia akan di-govern di bawah Partnership Act 1961. So the definition of partnership is being given under section 3 subsection 1 of Partnership Act. So apa definitionnya, iaitu partnership is the relation which subsists, so kena ada hubungan, relation between person carrying on business in common. Kedua, dia kena ada business in common dan with a view of profit. So dia kena ada keuntungan. So kalau you nak buka partnership dengan kawan you tapi you nak buat untuk charity, so adakah Partnership Act akan terpakai? Tidak. Sebab dia bukan untuk profit. Sebab syarat untuk menjadi partnership di bawah Partnership Act adalah kena with a view of profit, dengan matlamat untuk mendapat keuntungan. So basically, based from section 3, there are 5 elements which must exist in order to create ataupun in order to form a partnership. First, it must be more than one person. Second, there must be agreement between partners. Sebab tu ada relationship tu. And then the business activities must be present. Dia mesti ada. Dia bukannya business yang akan datang tapi nak daftarkan sekarang. Tidak. Dia mestilah satu perniagaan yang present currently. Dan each partner is an agent to one another. And lastly, it must be for the purpose of profit. So kita akan tengok satu persatu now. So in an agreement to form a partnership, there must be free consent and consideration. So dalam you buat partnership tu, dia tak boleh you paksa partner you. Baik kau join, kau tak aku apa-apakan keluarga kau ataupun aku bunuh kau, dia mestilah ada free consent dan ada consideration lah. Maksudnya setiap partner mesti ada sumbangkan sesuatu. Alright. Biasanya duit. So duit. Otherwise usually you takkan jadi partner kalau you tak letak table, you tak letak money on the table.
The partnership must also be for lawful purpose, alright? So of course lah kan. The parties must also be competent to contract. Dia mesti orang yang boleh memasuki contract. So remember balik semula, people competent to contract adalah dia dah age of majority dan juga dia sound mind. I think if I'm not mistaken, this is section 10 of Contract Act, kalau I tak salah. And then the relation between partners usually arise through partnership agreement. They may be in the form of simple agreement signed by the partners or even an oral agreement. So tak kisah, boleh secara bertulis ataupun oral. Tetapi of course, walaupun kata, oh sir, so since oral pun valid, then buat apa nak buat bertulis? Cumanya walaupun oral ni valid, tapi nanti kalau you bergaduh dengan partner you, macam mana you nak buktikan dekat mahkamah? Alright, so sebab itulah pentingnya kalau ada yang bertulis lah, supaya senang kita tahu, oh dah ada tulis dah, okay ni hak you, ni hak I. So semua dah lengkap kat situ, tak adalah nak bergaduh. Alright, let's take a look at types of partners, jenis-jenis partners. Alright, so kita ada general partner, ni partner normal ni general dia, partner in the fullest sense. And then kita ada active partners, so a partner who actively participate in the management of the business and is known to the world as a partner. So, semua orang tahu dia adalah partner dan dia memang aktif lah menjalankan perniagaan tersebut. And then kita ada dormant ataupun sleeping partners, kan? So orang macam ni nama pun sleeping, right? So dia adalah partner yang takes no active part. Dia memang tak ambil tahu dan tak involve pun sangat dengan bisnes, tetapi kalau ada hutang dan sebagainya, dia masih lagi liable as partner. Dan lastly kita ada quasi partner. So quasi partner ni adalah orang yang actually is not a partner, tetapi because of he holding out to the third party. Remember holding out kita belajar dekat contract ataupun agency, bila you mengatakan ataupun bertindak, you cakap kat orang seolah-olah you orang tu third party lah, seolah-olah membuatkan dia percaya bahawa you adalah partner. So orang tu memang boleh saman you atas kapasiti you sebagai partner walaupun pada hakikatnya you bukan partner. Remember that person yang mengaku dia partner tu ataupun bertindak membuatkan this third parties percaya dia adalah partner ni, he or she will be, apa istilahnya, estopped. Remember doctrine of estoppel, dia akan dihalang daripada menafikan bahawa you adalah partner sebab tadi you sendiri yang dah bertindak ataupun bercakap seolah-olah you adalah partner. Alright, so ni tadi kita tengok ada 5 karakteristik of partnership tadi. So kita akan tengok satu persatu. So more than one person to constitute a partnership. So based on section 47 subsection 2, minimum number is 2 and maximum number is 20. Alright. So section 13 of Companies Act 2016, no association or partnership consisting of more than 20% shall be formed for the purpose of carrying on business for profit unless it is incorporated as a company under this act. So kalau you antara range 2 sampai 20, you form partnership. Tapi kalau you nak buat lebih lagi daripada itu, then you form companies. Nanti kita tengok company pula. So apa jadi kalau you lebih daripada 20 orang partners? So by virtue of section 47 subsection 2 and section 13 of Companies Act, if more than 20, they cannot sue or be sued as a partnership. So partnership tu jadi macam tak wujud ataupun tak sah, because you nak saman orang pun tak boleh, orang nak saman you pun tak boleh. Dia tak direcognize oleh undang-undang. And person, okay, kan kita cakap kat sini more than 20 persons, right? Not more than 20%. So person kat sini includes individual and also corporate bodies. So tak semestinya oh kalau 20 tu kena 20 orang, tak. Boleh je syarikat ataupun sole proprietorship ataupun partnership lain untuk jadi partner. So corporate bodies ni usually syarikat lah, right? So dia masih lagi boleh menjadi partner dalam sesuatu partnership business. Alright.
So kita panggil dia, kalau individual, orang biasa macam kita panggil apa? Natural person. Tapi kalau corporate bodies macam syarikat, kita panggil apa? Artificial person. Orang juga tapi kita panggil dia artificial, iaitu macam orang buatan. Sebab itulah undang-undang menganggap kalau you adalah syarikat, you dianggap sebagai separate legal entity. You ada hak you sendiri seolah-olah you tu manusia. Sebab tu nama dia artificial person. Okay, so kita ada case yang bercakap tentang firm yang ada lebih daripada 20 partners. Nanti kita tengok. Alright, number 2 adalah there must be an agreement between the person. So kena ada agreement lah. Business include, based on section 2, business kat sini include every trade, occupation or profession. Okay, so kat sini ada kes Gulazam and Nur Zaman. So apa yang penting kat sini, an agreement to purchase, keep and sell cattle is a partnership, and the plaintiff should succeed in this claim. So apa yang penting, business tu must exist. Intention alone dia tak cukup. So kalau you nak buat business, you kata, oh I plan nak buat business ni lah. So niat dia tak cukup. Dia memang kena ada, you memang kena set up the business, nak buka kedai makan contohnya. So memang adalah kedai makan dan semua ada agreement dan sebagainya. So baru you boleh fulfill kategori number 2. Alright, so jangan lupa baca kes Gulazam and Nur Zaman. Dan juga berbeza keputusan kes Gulazam dengan kes Faisal and Mansur. Alright, so sila baca kedua-duanya. Alright, number 3 adalah the agreement between the parties to carry out business for profit. Alright, so ni adalah syarat bahawa kena ada niat untuk mendapatkan keuntungan ataupun profit. So charitable organisation, social club and etc. will not fall under this category sebab mereka bukannya bertujuan untuk profit. And the term profit is not defined under this act. However, for the purpose of definition, the court have adopted the company rule that profit must be a net profit. Alright, so itu maksud profit lah. Okay. Okay. Number 4, each partner is an agent or principal for a business. So remember agency kita belajar dulu, dalam partnership semua partners adalah agent kepada masing-masing. So kalau ada 5 orang, A, B, C, D, E, kalau A buat sesuatu dia akan bind semua sekali. So terpaksalah semua ni pun bertanggungjawab. So sama je, kalau dia buat hutang dia kena bayar sekali. Kalau dia apa je tindakan perniagaan yang dia buat tu, semuanya akan mengikat one another. Dia lah agent, dia lah juga principal. Apa lagi? So this is daripada mana dapat, adakah serika atau tidak? This is based on section 7 of Partnership Act. Dan lastly, partnership ataupun firm is not a separate legal entity. So dia bukan macam company. Company adalah separate legal entity, tetapi partnership tidak. So an action brought against the firm is an action brought against the partner. So kalau you saman firma, you actually tengah menyaman the partners tu. Dia berbeza kalau you saman syarikat, you actually tengah saman syarikat, bukannya saman dia punya CEO ataupun board of director. So tu beza partnership dengan company. But if plaintiff sues their partners in the firm, it is suing the partners individually. But if plaintiff sues their partners in the firm, it is suing. Apa maksud tu? But if the plaintiff sues their partners in the firm is. Okay, abaikan yang point number 2 tu. So what does separate legal entity mean? A separate legal entity is a person recognized by law. Alright, so macam saya cakap tadi lah, undang-undang akan recognize syarikat tu seolah-olah dia adalah macam dia orang yang ada hak-hak undang-undang tersendiri. Kalau manusia macam kita boleh saman orang, boleh pinjam duit, boleh beli barang. So syarikat sebab dia ada separate legal entity pun dia akan ada semua hak-hak tersebut juga.
Okay. Alright, capacity to be a partner. Siapa boleh jadi partners? So basically, there's no express provision peruntukan undang-undang berkenaan perkara ini. Right? So as partnership is generally governed by the agency principle, the Agency Law Provision of Contracts Act 1950 are also relevant in determining the capacity and also the liability. So kita ada case Chan Yin T, right? Jangan lupa baca. So partners owes each other fiduciary duties. So fiduciary duties under section 30, 31 and 32. So fiduciary duties ni macam tanggungjawab yang fiduciary ni kita panggil apa bahasa Melayu? Dia ada tak tulis kat situ? Tu. Whole legal or ethical relationship of trust. So dia adalah tanggungjawab yang wujud ataupun muncul disebabkan trust. Bila kita sama-sama kerja, kita percaya each other, right? So ini adalah bendanya. Yang pertama, to act honestly and disclose everything to other partners. Secondly, not to make secret profit. Tak boleh buat keuntungan rahsia. Dan yang ketiga adalah not to involve in conflict of duty and interest. Alright. Termination of partnership. Okay, so just now we have looked at how you form a partnership, ada 5 syarat tu ataupun karakteristik. So of course next kita akan tengok how to terminate the partnership. So this is as of time, iaitu berkenaan dengan masa. So the partners, alright, semua partners tu actually at the liberty to fix duration. So don't boleh suka hati decide, okay kita form partnership ni setahun ataupun 10 tahun ataupun 20 tahun. So terpulang pada mereka. If no fixed term, kalau dia tak decide berapa lama, then any partner can terminate partnership by giving notice to all other partners. So ni kalau you tak ada fixed term lah. If entered into for a fixed term, then senanglah by the expiration of that term. So kalau kata 10 tahun, habis je 10 tahun, maka terminate lah partnership tu based on the time yang tadi kita dah decide. Alright. So termination termination of partnership tu apa? Iaitu when the partnership ceases operation lah. So habislah business partnership tersebut. Okay, let's take a coffee break. So sambung. Alright. Dissolution of partnership. So kalau tadi adalah termination of partnership as of time, iaitu when it comes to time, kita tengok dari segi tempoh masa dia. So dissolve partnership ni sama juga, kita nak end ataupun nak tamatkan partnership tu. Tetapi yang ni kita akan tengok dari segi peruntukan undang-undang jugalah. So it can be, the first one adalah it can be by an action of the partners ataupun agreement of the parties. So yang pertama, at the end of the fixed term contract of partnership. So ni macam tadi juga, bila you ada fixed term of the contract, you dah bagi tahu 1 tahun ataupun 5 tahun ataupun 10 tahun. So maka habislah. Second one, the partners mutually agree to dissolve. Ni adalah by action ataupun perbuatan lah. Apabila diorang mungkin duduk sama-sama berbincang, okeylah, aku dah tak nak dah buat bisnes ni, jom marilah kita semua dissolve. So dissolve, right? So dissolution of partners tu apa? When one of the partners leave the business, for example, dies, resign or expel from the business. So business continue to operate for limited period. So itulah dia, dissolve. Alright, apa lagi caranya? Iaitu yang kedua adalah, kalau tadi adalah by action, perbuatan ataupun agreement. Yang kedua adalah may be ended by operation of law, iaitu menggunakan peruntukan undang-undang yang ada. So yang pertama kita tengok dissolution by expiration or notice. So based on section 34 subsection 1, a partnership is dissolved. Yang pertama, if it is entered into fixed term, so by the expiration of that term. So ni still sama dengan the first one. Cuma kali ni kita quote the section 34.1a, paragraph A, peringkat A ni. Yang kedua adalah if entered into for a single adventure or undertaking by the termination of that adventure or undertaking. So adventure or undertaking ni contohnya macam you dah sebutkan apa tujuan ni. Contohnya macam partnership ini di-form for the purpose of running a kedai makan, contohnya a cafe. So kalau you
nak terminate kedai makan tu pun punya operation, maka habislah the partnership tersebut. So tu maksud B. C pula adalah if entered into for an undefined time. Kalau tak ada masa yang spesifik, so caranya adalah by any partners giving notice to the others of his intention to dissolve the partnership. So dia bagilah notice dan ini adalah di bawah section 34 1C. Alright. So kalau you perasan bagi notice ni sama macam here. Alright. Bagi notice dekat the other partner. Okay. Tapi kali ni macam I cakap, dia adalah di quoting the section tersebut. Alright, yang kedua, kalau tadi adalah by expiration or by notice, yang kedua adalah dissolution by bankruptcy, death or charge. Alright, so section 35, subsection 1 and 2. So kita akan tengok 1. Subsection 1 cakap apa? Subject to any agreement between the partners, every partnership is dissolved as regards all the partners by the death or bankruptcy. So kalau ada je kematian, kalau ada je bankruptcy berlaku dekat partner, maka partner tu akan di-dissolve lah, partnership tu akan di-dissolve. Tapi ada perkataan subject to any agreement, right? So maksudnya kalau setiap partners tu masa dia buat partnership tu, dia ada buat agreement mengatakan bahawa walaupun ada kematian ataupun kebankrapan, partnership ini masih akan berjalan, dan section 35 subsection 1 ini tidak akan terpakai. So itu maksud subject to any agreement. Maksudnya tertakluk kepada agreement lain. Okay. Subsection 2 pula adalah a partnership may at the option of the other partners be dissolved if any partner suffers his share of the partnership property to be charged under this act for his separate debts. So yang kedua adalah berkenaan dengan charge. Charge ni ataupun cagaran ataupun gadaian. So kalau ada partner yang pergi chargekan dia punya property di dalam partnership tu, so ini boleh menjadi ground ataupun alasan untuk dissolve the partnership. So contohnya dia punya harta partnership tu adalah maybe sofa ke ataupun printer ke, mesin photostat ke, lepas tu dia pergi chargekan sebab nak dapat for his separate debt, untuk hutang dia sendiri. Contohnya dia nak buat loan berapa ribu ke, and then dia pergi chargekan harta syarikat tu. So itu boleh menjadikan alasan ataupun ground untuk partner lain dissolve this partnership. Dan yang ketiga adalah dissolution by illegality of the partnership. So kalau tiba-tiba maybe masa berniaga tu undang-undang kata boleh jual apa contohnya, weed contohnya, and then suddenly parlimen buat undang-undang kata oh weed dah tak boleh dijual. So this is illegal, dah jadi illegality lah ni kat sini. So ini akan menyebabkan based on section 36 partnership tu boleh dissolve. Dissolve ni dalam bahasa Melayu adalah dibubarkan. Dan last kali, tak salah ini last kali. Yes. Last kali adalah dissolution by court order. Ini adalah by perintah mahkamah based on section 37. So yang pertama, ada banyak ground A, B, C, D, E, F yang you boleh guna. Kalau you tak falls under any of the category yang kat depan-depan ni, you boleh guna yang section 37. Contohnya, partner jadi gila, alright? So ataupun permanently unsound mind. Okay, so itu yang pertama A. B, permanently incapable. So maybe lumpuh contohnya. So itu yang kedua. C adalah when the partner has been guilty of such conduct that affect the business. Alright, contohnya maybe partner tu disabitkan kesalahan mencabur kehormatan contohnya, yang mana dia menjejaskan image partnership business tu. So yes, you boleh gunakan this ground untuk dissolve the partnership. So dia mestilah, nampak tu dia mestilah yang affect prejudice, dia mestilah sesuatu yang memprejudiskan business. Kalau setakat dia kena saman sebab tak pakai tali pinggang tu, mungkin tak cukup ground yang kuat lah. Mungkin bukan ground yang kuat untuk you kata, oh I nak guna ground 37 C ni untuk dissolve. Mungkin mahkamah takkan terima. Dia mestilah sesuatu alasan yang
prejudice kepada business. D, when a partner willfully or persistently commits a breach of the partnership agreement. Kalau you punya partner berterusan secara sengaja, sebab tu ada perkataan willfully, secara sengaja. Kalau dia tak sengaja breach the agreement antara you, then dimaafkan. Tapi kalau dia secara sengaja dan berturut-turut, persistently, persistent dengan bersungguh-sungguh dia buat nak breach the agreement, then you boleh gunakan that ground as untuk dissolve the partnership. Dan yang kelima adalah A, B, C, D, E. Yes, yang kelima adalah when the business of the partnership can only be carried on at a loss. Kalau asyik rugi je, then yes, you boleh gunakan ground tu untuk terminate the partnership, atau dissolve the partnership. Dan yang terakhir adalah ni adalah ground yang paling besar, when the courts render it just and equitable that the partnership be dissolved. Contohnya ada contoh tak? Ada case law if I'm not mistaken, tapi dalam ni tak ada. Apabila you dah tak boleh dah tengok muka masing-masing, partner ni sepatutnya kena bersama tapi dah gaduh dah. Maklumlah mungkin masa tu tengah couple masuklah partnership, tapi lepas tu dah gaduh kan, dah break, so dah tak boleh nak buat business together. So yes, you boleh guna ground yang F ni lah untuk dissolve the partnership. So basically F ni kira yang macam yang paling besar lah. Kalau you tak fall under any of the category A, B, C, D, E tu, you gunalah ground F ni untuk dissolve you punya partnership. So mahkamah akan tengok based on the keadaan sekarang ni, okey lah memang ia adalah sesuatu yang adil dan patutlah untuk kita dissolve this partnership. So biar mahkamah decide. Alright. Okay, next adalah liabilities of partners. So partners boleh dipertanggungjawabkan sama ada secara joint ataupun several liability bagi kesalahan torts contohnya. So joint and several liability ni macam you boleh dipertanggungjawabkan secara bersama. Kalau 5 orang semua boleh dipertanggungjawabkan, ataupun several. Severally ni means salah satu dipertanggungjawab pun boleh. Sebab kenapa? Remember tadi kita tengok section apa? 7 Setiap partners adalah agent and principal to one another. So you saman seorang pun dah cukup sebenarnya. So tu maksud. Sebab itulah you boleh dipertanggungjawabkan severally. Maksudnya yes, it's not fair lah kan. Tapi untuk orang yang menyaman you, it doesn't matter. Kalau dia nak decide nak saman you seorang pun boleh, sebab you boleh dipertanggungjawabkan severally. Next, section 19, liability of incoming partner and outgoing partners. So new admitted partner has no personal liability for existing debt and obligation, but a person who retires does not thereby cease to be liable for partnership incurred before his retirement. So just because you retired, tak semestinya semua hutang yang you dah buat masa you partner tu akan you boleh tinggal kat, nampak macam ada problem je, berarti you pun bye-bye. No. So just because you retired doesn't mean the liability ataupun obligation tu pun hilang. Okay. Tetapi kalau you adalah partner yang baru masuk, semua hutang-hutang lama is not your obligation basically. Alright, so advantages and disadvantages. So this one you boleh baca lah. Ini dah bentuk table ni. Okay, so shall we take 5 or 10-minute break sebelum kita masuk company, iaitu yang terakhir ni? Berapa dah? Okay, sir. Alright, see you guys in 5 or 10. Yeah. Alright, shall we start? Semua orang dah ada ke? Yes, sir. Okay, ada, sir. Ada, sir.
Okay. So we are going to look at the last type of business entity, iaitu syarikat ataupun company. No matter where you go, you may not be able to serve a perfect boss like me. Kreatif betul Dr. Ani ni. Alright, so the primary statute governing companies in Malaysia adalah Companies Act macam saya cakap tadi. So dia adalah akta yang menyelia perihal syarikat kat Malaysia. Ya. So what is a company? A company is a business organisation that is registered or incorporated under the Companies Act 2016 or its predecessor legislation. So kalau you adalah sebuah entiti yang berdaftar di bawah Companies Act 2016, that means you adalah sebuah syarikat. Dan apa maksud predecessor legislation tu? Maksudnya even kalau you adalah syarikat yang ditubuhkan sebelum tahun 2016, mungkin you, maksudnya you guna, you daftar you punya syarikat adalah menggunakan Companies Act 1965. Yes, you masih lagi diiktiraf sebagai syarikat. Just because akta tu dah tak ada, adakah itu bermaksud oh habis apa jadi kat kita orang? Tak tak. You masih lagi syarikat. Section 2 of Companies Act, company means a company incorporated under this act or and under any corresponding previous written law. So itulah maksud dia, sama dengan kat atas itu. So although based originally on English and Australian models, the Malaysia legislation is quite distinct from the equivalent in the UK and Australia today. Alamak. You guys can hear me ke? Yes, sir. My internet tadi dia tulis not stable, so I takut. Alright, kalau I terberhenti tu, please let me know. Tapi kalau you let me know, macam mana nak tahu kan sebab I terberhenti. Alright, cases from this jurisdiction are from Singapore, which has similar statute, are treated as highly persuasive. Alright, so kat Malaysia, kita punya Companies Act adalah actually based on model yang kita guna daripada English, iaitu UK lah kan, and also the Australian models. Tetapi apa yang kita ada sekarang ni is bukanlah sebiji sama, ada juga perbezaan daripada apa yang dipakai dekat UK dengan Australia. Yang sama dengan kita adalah Singapore. So kes-kes daripada Singapore, keputusannya adalah highly persuasive dekat Malaysia punya mahkamah sebab dia punya peruntukan adalah sama. Highly persuasive ni maksudnya kalau persuade perkataan root dia adalah memujuk, right? So dia adalah sangat macam dipandang tinggi lah untuk diikuti oleh mahkamah di Malaysia, right? So unlike partnership, a company is recognised as a person in law. So ni yang saya cakap tadi, kalau kita adalah natural person tetapi company adalah artificial person. So disebabkan dia direcognize sebagai sebuah entiti yang berbeza daripada manusia kita, so dia adalah di-separatekan. Sebab itulah nama dia separate legal entity. Nanti kita akan tengok dia punya karakteristik. So thus, once it is formally incorporated, it becomes a separate legal person. It has existed apart from the persons who form it. Alright, so dia akan dibezakan daripada dia punya CEO, board of directors, dia punya ahli pemegang saham dan sebagainya. So section 17, so ni adalah berkenaan dengan certificate of incorporation. So once the registrar issue you certificate of incorporation, that means syarikat tu telah pun di-incorporated ataupun diperbadankan. So section 19 cakap apa? The notice of registration is a conclusive evidence that the requirements of this act have been complied with. So once you dapat the registration certificate tu, then that will be a evidence atau bukti bahawa semua syarat-syarat untuk mendaftarkan sebuah syarikat telah pun dipenuhi oleh syarikat tersebut. So the company is born, so sebuah syarikat tu bila dia lahir pada tarikh yang dinyatakan dalam sertifikat tersebut. So ada 4 jenis syarikat basically yang boleh ditubuhkan menggunakan Companies Act ni. So kita ada
Private limited company. So ni adalah yang paling common dekat Malaysia. Private limited company. Usually you nak tahu dia tu private limited company ke tak, biasa nama dia ada sendirian berhad. So contoh kat situ adalah NH Prima International Sdn Berhad. Ni Dofa punya syarikat. And then kita ada public limited company. Alright. So kalau tadi private, this one is public. Able to offer its shares to the public. So dia orang boleh tawarkan dia punya saham dekat umum, public. Usually it is being listed and governed by Security Commission of Malaysia. Preferred business model untuk large business. So usually syarikat-syarikat besar akan guna this type of business, iaitu public limited company. Usually dia berdaftar dengan dia disenaraikan dalam bursa saham juga. So macam CIMB, Astro, Genting, so itu contohnya. Dan kalau private dia usually ada sendirian berhad. Kalau public usually you akan tengok dia punya ni ada berhad je, dia tak sendirian. Contohnya macam Genting Malaysia berhad. Okay, company limited by guarantee. So the liability of members being limited to the amount of which the members have undertaken or guaranteed or contribute. So company limited by guarantee ni maksudnya members, soalnya pemegang saham, shareholders, dia hanya dipertanggungjawabkan, dia punya liability tu only limited to the undertaking dia yang dia dah janji untuk contribute je. Contohnya kalau I kata I nak contribute 100,000, so kalau ada hutang 100,000, 100,000 je I kena bayar walaupun hutang tu sebenarnya 1 juta contohnya. So itu adalah limited by guarantee. That means you punya tanggungjawab tu hanya terhadap yang you janji saja, guarantee saja. Commonly used by non-profit organisation. Contohnya macam Aman Palestin. I think Ustaz Abid Liu punya company pun maybe bawah ni juga. So this one usually memang yang digunakan oleh entiti-entiti macam untuk tujuan charity lah. Sebab remember, charity tak boleh form under partnership, right? So dia boleh form under limited by guarantee ni. Dan foreign company. Foreign company ni company luar negara lah. It is equivalent to a foreign branch in Malaysia. Usually registered as an extension of parent company and not a separate legal entity. So biasanya diorang ni dah memang ada dekat luar negara, dan kat Malaysia ni hanyalah branch je. Dia bukan sebuah syarikat baru, dia hanyalah branch sahaja. Contohnya macam Heineken Malaysia Berhad ataupun HSBC Bank Berhad. Alright, so apa kesan apabila sebuah syarikat itu being incorporated ataupun diperbadankan ataupun didaftarkan? So from the date of the incorporation, so these are the effects. Dia dapat separate legal entity ataupun personality. Jangan confuse kalau you baca nota ada yang sebut personality, ada sebut entity, sama je. And then it can be sue, and also it can sue on its own name. And then it has perpetual succession, may own land or property, and the liability of the members may be limited. Kita akan tengok satu persatu sekejap lagi. Alright, so the first one, based on section 20, paragraph A, a company incorporated shall have legal personality separate from that of its members. So inilah section yang menyebabkan syarikat itu ada separate legal entity. So company and its members are two separate bodies, as if there is a veil that separates the company from its members. So veil ni adalah macam tirai atau tabir, right? Melangsir. So kalau kita tengok gambar kat situ, so inilah istilah yang digunakan dalam undang-undang, iaitu kita ada corporate veil. So tirai corporate ni lah yang mengasingkan syarikat. Ini tirai, belakangnya ada dia punya members, iaitu shareholders lah, pemegang-pemegang saham. So dengan adanya tirai ni lah, kalau penghutang, pemiutang, creditors nak saman syarikat, dia hanya boleh saman syarikat je. Dia tak boleh go belakang tirai ni, sebab sekarang ada tirai yang menghalang. So dia tak boleh nak saman members ataupun pemegang saham ni. So sebab itulah kadang-kadang orang suka buat syarikat, sebab dia boleh tubuhkan syarikat, buat hutang banyak-banyak, tapi orang tak boleh saman dia.
So itu membahayanya juga. So company becomes an individual person. So dia dah jadi macam orang, dan it has its own rights and also power. Dia ada hak dia sendiri dan juga kuasa-kuasa dia sendiri. So ni kes penting lah yang mana tahun 1896. This is the origin of the separate legal entity. So you boleh baca ni nanti. Dan kita ada Lee and Lee as family. Alright, yang kedua adalah it may sue and be sued in its own name. So dia boleh saman orang dan juga dia boleh disaman oleh orang menggunakan nama dia sendiri. Berbanding dengan partnership ataupun sole proprietor, dia akan disaman oleh kalau sole proprietor you boleh saman contohnya macam kedai runcit Pak Abu, you boleh saman kedai runcit Pak Abu ataupun you boleh saman Pak Abu tu sendiri. Kalau partnership pun sama, you boleh saman nama firm tu, firma tu, ataupun you boleh saman partners tu mana-mana. Tetapi kalau dalam syarikat, ciri-cirinya adalah dia boleh disaman menggunakan nama dia sendiri. Contohnya kalau syarikat Genting Sdn Bhd, so you saman Genting Sdn Bhd, you tak saman siapa dia owner? Nanda Krishnan, right? Genting. Genting bukan. Genting is Robert Koch. Bukan Robert Koch. Apa tak? Lim Gotong. Kan dah meninggal dah orang tu. So you tak saman owner dia, you saman the company tu itself. Section 21 subsection 1 paragraph A kata apa? So a company shall be capable of exercising all the functions of a body corporate and have the full capacity including to sue and be sued. So itulah section yang you kena quote kalau nak jawab soalan tentang apa karakteristik yang ada dalam a company that has been incorporated contohnya. So if any wrong is done to a company, then it is the company to sue on its own name. Dia mesti kena saman sendiri. Boleh tak dia punya CEO nak tolong samankan? Tak boleh. Dia kena saman sendiri. Tapi yelah bila I cakap kena saman sendiri, tu maksudnya tapi sir macam mana company tu nak bergerak? Company tu bukannya ada kaki pun. Bukan. Maksud I adalah yang initiate tu yes, maybe CEO dia yang initiate, tapi kalau nak daftar dekat mahkamah tu guna nama syarikat tu sendiri. Likewise, if a company commits any wrongdoing, the company should be sued and not its members. So members may not bring an action on behalf of the company. So ni saya cakap tadi, iaitu CEO. Boleh tak CEO nak saman guna nama dia? CEO contohnya Datuk kan, Datuk Mustafa, saman Kerajaan Malaysia. Oh, you saman kenapa ni? Sebab syarikat I ada tak puas hati. Tak boleh. Dia kena syarikat tu sendiri, bukannya CEO ataupun board of director yang saman. So kita ada case False and Habotter yang tunjuk tentang bercakap tentang perkara tersebut. Yang ketiga, next adalah it has perpetual succession. So perpetual succession perpetual succession means dia akan hidup selama-lamanya. So even kalau dia punya CEO mati, shareholders mati, dia masih lagi exist sampailah syarikat tu dissolve. Alright? Adalah prosedur dissolve dia. Nanti kita tengok ada ke tak. I'm not sure dia ada ke tak kat sini. I rasa macam tak ada dalam syllabus you. Tetapi dia akan hidup selagi tidak remove from the register. Nampak kat situ? Based on section 20, subsection 1, paragraph B. A company does not die but continue to exist until its name is struck off or dissolved through a legal process known as winding up or liquidation, even though without any directors, members, employees and business. So walaupun dah tak ada orang, semua dah mati pun, officially, legally dia masih lagi hidup sampailah dia digulungkan. Kalau orang kita panggil bankrupt, right? I dah mention hari tu. Kalau orang kita panggil bankrupt, tapi kalau syarikat kita panggil wind out atau wound out, digulungkan. So sama ada digulungkan ataupun kalau tak digulungkan pun dia ditutup menggunakan provision-provision peruntukan-peruntukan undang-undang yang ada dalam Companies Act lah. Right? Nampak? Saya ada notes lagi apa maksud tu. Succession, a process of
inheriting a property, struck off, removed from the list or register, winding up, process of selling all company's asset, paying debts, then dissolving the company. Liquidation, similar to winding up, but the action is initiated either by the shareholders or court permission. So kita ada kes Re Noel Talman yang bercakap tentang isu perpetual succession dan juga Abdul Aziz bin Atan. So don't forget to read that. Nombor 4 iaitu it has the ability to own property. So dia bolehlah beli tanah, beli rumah, beli bangunan dan sebagainya. So the members only own shares in the company but do not have a proprietary interest in the property of the company. So kita kan selalu cakap, ni Robert Koch punya lah ni, Ananda Krishna punya lah ni. Sebenarnya tidak kalau dalam segi undang-undang, syarikat tu harta dia is harta dia. Dia bukan harta owner dia. Okay. So kita ada kes Makaura yang bercakap tentang itu yang mana harta syarikat is harta syarikat, you tak boleh ada apa-apa hak ataupun kepentingan terhadap harta syarikat tu. You tak akan boleh claim pun sebab bila syarikat tu beli atas nama dia, then it is the syarikat punya, bukannya you punya. Okay. Next, ni yang terakhir, right? The liability of the members may be limited. Apa nama ni? Kebertanggungjawaban, liability of the members ataupun shareholders ni boleh dilimitkan. So tadi kita tengok tu kan, ada yang you tengok section 191 section 2 tu A, dia boleh limited by shares, alright, any amount of unpaid shares, and then dia boleh delimited by guarantee untuk B, and then dia boleh delimited by constitution of the company. Alright, so dia boleh dilimitkan. So kalau contohnya hutang tu 100 juta, tapi kalau you dah limitkan bahawa untuk members you hanya perlu bayar kalau ada hutang 100,000 je. So 100,000 je lah. Alright, so tu adalah features ataupun ciri-ciri companies company yang didaftarkan di bawah Companies Act 2016 lah basically. So kita ada case re-application of UiTM. Okay. Alright, so macam saya cakap tadi, kes Salomon dan Salomon adalah yang melahirkan principle of separate legal entity. So, alright. So yes, kita ada separate legal entity, tetapi macam saya cakap tadi, right? Orang, kalau macam tu senang lah orang buat buka syarikat, lepas tu launder duit, right? Money laundering kan? Money laundering bahasa Melayu apa ya? Penggubahan wang haram, right? Money laundering, and then selamatlah sebab dia tak boleh kena saman. Adakah itu tujuan undang-undang? Tidak ya. So sekiranya undang-undang itu disalahgunakan untuk kepentingan yang bertentangan dengan undang-undang, so this veil can be pierced, boleh dikoyakkan ataupun can be lifted, boleh diangkat. Tirai ataupun langsir tadi ni boleh diangkat. So once the veil has been lifted by the court, kalau mahkamah perintahkan bagi kebenaran untuk lift the corporate veil, then kita boleh bertanggungjawabkan orang yang kat belakang veil tersebut. Dia punya CEO ke, directors ke, siapa-siapa yang kat belakang tu shareholders dan sebagainya. So remember case contohnya macam case YMDB lah paling ni sepatutnya kalau you nak sue 1MDB, it's just 1MDB je kena saman. Tetapi dalam case yang kita tengok ni, dia tak sama 1MDB, right? Dia sama dia punya the chairman. Chairman ni siapa? Datuk Seri Najib, right? So itu adalah contoh macam mana undang-undang boleh menghapuskan basically the corporate veil tu apabila berlakunya perkara-perkara yang melanggar undang-undang ataupun kita panggil syarikat itu ditubuhkan hanya untuk mengaburi mata supaya diorang boleh buat aktiviti yang illegal, right? So itu contohnya. So ni exception yang akan membolehkan the corporate veil is being lifted, alright?
So yang pertama adalah the responsibility for fraudulent trading. Kalau you membuat transaksi-transaksi yang berunsur penipuan, alright, you nak tipu creditors ataupun pemiutang, so based on section 540 section 1, yes, that corporate veil can be lifted and orang yang membuat perkara tersebut akan dipertanggungjawabkan untuk membayar hutang tersebut personally, kena bayar sendiri. Okay, so kita ada kes William. Exception yang kedua, pengecualian yang kedua, alright, debts contracted at the time the company has no ability to pay. So kalau you tahu syarikat tu dah tak mampu dah nak bayar hutang tapi you buat juga sebab you know, you saja je nak duit lagi, so itu juga akan menyebabkan the corporate veil can be lifted dan you boleh dipertanggungjawabkan untuk membayar hutang tersebut secara personally. So this is based on section 539 section 3 yang mengatakan bahawa kalau ada dia punya pegawai, syarikat tu punya pegawai yang contracted debt when he knows that the company was unable to pay its debt, dia jadi offense pula, iaitu kesalahan. Boleh dikenakan penjara not exceeding 5 tahun dan denda not exceeding 500,000 ataupun kedua-duanya. Tinggi ni. Section 540 section 2 kata apa? He is also shall be personally responsible without any limitation of liability. So you akan kena bayar. Kalau hutang tu 1 juta, 1 juta lah you kena bayar sebab you dah tahu company tu tak boleh bayar hutang tapi you memang purposely pinjam lagi duit. Yang ketiga adalah group of company, holding and subsidiary company. Alright, so ni adalah berkenaan dengan kalau syarikat tu ada banyak, ada mak dia, lepas tu ada syarikat anak-anak syarikat kan. So corporate veil tu takkan asing-asing, dia boleh diangkat oleh mahkamah. So yes, walaupun yang buat perangai tu contohnya is the anak syarikat, you masih lagi boleh saman the holding company ataupun kita panggil parent company tu. So kita ada case Hotel Jayapuri. Dan yang keempat adalah avoidance of legal obligation or abuse of legal right. So kalau you buat syarikat tu, kita panggil apa? Shell company, tubuhkan syarikat tapi sebenarnya tak ada business pun. Tu banyak orang jahat biasa yang bijak tu, dia buat macam tu lah, dia tubuhkan syarikat tapi bila tengok tak ada pun syarikat tu tak jalankan business pun. Macam kalau kita tengok the Susu Galo 1MDB punya syarikat, right? Kan sebelum duit tu sampai dia pergi dekat this syarikat, ni syarikat, tapi bila tengok bila kita baca syarikat tu actually tak ada business pun. So dia ada nama orang je tapi tak ada business pun. So itu contoh shell company, kita panggil syarikat yang ditubuhkan untuk ni nak abuse the legal right, untuk salah gunakan bentang-bentang lah. Apa maksud legal right yang kita nak abuse ni? So contohnya adalah yang corporate veil ni lah. So you tahu syarikat once ditubuhkan, you akan dilindungi daripada apa-apa kena saman. So you abuse lah you punya hak tu, you salah gunakan hak tersebut. Ataupun selain daripada you salah guna, ataupun you tengah nak avoid legal obligation. You tubuhkan syarikat tu contohnya macam untuk mengelakkan you kena bayar hutang tu personal. So tu you tengah avoid lah tu, you punya tanggungjawab. So itu contohnya. Okay, so ni adalah comparison tiga-tiga. So ini boleh baca sendirilah. Ni basically adalah summary untuk apa yang kita dah discuss the whole thing today. Alright, so this is kata-kata semangat lah sikit. Some days you make progress towards your dream. Other days you have to focus on your health. But don't despair. Even if you are not contributing to your dream directly, taking care of yourself will help you reach your goals too. Okay, so remember that. I think I have to remember that also lah, because these few weeks ni I macam busy sangat dengan my study juga. So rasa macam dengan pandemic, dengan MCO and lockdown, right? So kadang-kadang kita rasa stress dan juga overwhelmed sebab banyak sangat kerja, and actually kita kena jaga diri, kesihatan mental juga. So itu adalah reminder untuk kita
So with that, we finish. Thank you so much. I will stop sharing now. Okay, let me stop the. Okay, tak payah stop recording. Sekarang pukul berapa? 5:39. Okay. So mari kita discuss the test ataupun assessment 1 Sekejap So basically assessment 1, maybe I patut buka. Okay, this one you kena salin I am going to buka the assessment 1's question. Question. All right. Where is the question? Okay, kita ada masa dalam lebih kurang 35 minit. So I'm going to discuss untuk bahagian A, kita discuss bahagian B dulu lah kot sebab bahagian B yang selalu you susah sikit nak jawab kan compared to bahagian A. So alright, so I'm going to share my screen now. Whole screen. Alright, okay. So so kita tengok part B Okay, so part B, this is a problematic question. Nampak tu ada perkataan advice Sadiq, so you kena nasihatkan Sadiq. So bila ada je nama-nama orang macam ni, that means ini adalah apa yang cakap selalu problematic question So untuk jawab problematic question, apa formula dia? I lack So itu pun ada lagi orang yang tak follow. I tak faham Dah lah I even dah siap upload kita punya latihan buat I like ni dalam UFuture. So yeah, you bolehlah minta maaf dan sebagainya, tapi that shows that you actually memang tak attend pun the class. Maybe you just sign in the attendance and you tak bother pun nak tengok dah lah tak datang kelas. Ataupun you datang kelas sambil buka tu and then you masak ke, you I don't know, layan suami dan anak ke, dah lah tu you tak tengok pun the video lecture yang I record dan juga postkan for, yelah, actually kita buat semua benda tu untuk menyenangkan you lah kalau you, yelah, kita pun faham dalam keadaan sekarang ni, sebab tu kita ada provide recording. So kalau you tak boleh tengok pukul sekarang ni, at least you boleh tengok kemudian, tapi itu pun you tak tengok So alasan yang akan I terima dan banyak dah I terima adalah, oh sir, sorry I tak perasan, oh I tak baca pula. So yelah, I setakat ni je lah I boleh buat mengajar. I tak boleh nak paksa je untuk study. So kalau you rasa you tak nak study dan okay je nak bayar setiap semester, that is up to you lah. I can only help you so much even Allah pun dah cakap kan, dia akan tolong hamba-Nya yang berusaha je lah. So kalau you tak berusaha, then tak ada apalah lagi yang Tuhan pun tak boleh nak buat untuk ubah nasib you tu. Alright, so standard lah ni, isu adalah macam I cakap juga, I dah ajar kena ada perkataan weather weather, alright. So ada orang yang membebel dekat perenggan tu dengan salin balik semua soalan, tetap tak ada isu juga. So you memang akan tak dapat markah lah kat situ So so kat sini isunya adalah ada dua basically yang you boleh jawab. Satu ada isu on apa nama ni,
kalau you nampak ada perkataan threaten tu kan, so you boleh guna isu apa namanya, coercion, alright, coercion under free consent, ataupun you boleh juga guna isu apa satu lagi tu, counter offer, alright, offer and acceptance, sebab dia tengah nak buat, dia nak minta additional sum, right, jumlah extra 60,000. So kalau you jawab dua-dua tu, yes, I akan bagi markah basically, So kalau you punya, and then next adalah law, right? Next adalah law. So kalau you jawab tentang free consent, so you bagilah section tentang free consent, alright? And then section berapa tentang coercion contohnya. And then I ada tanda paper, ada yang cakap threaten tu adalah undue influence. Bukan threaten ugut adalah coercion. So undue influence lain. You kena baca balik semula nota ataupun tengok balik semula I punya video. Fahamkan betul-betul apa beza coercion dengan undue influence. Okay, so tu kalau free consent dengan coercion lah, and then ada case law. Semua tu kena ada lah. Kena ada peruntukan undang-undang, kena ada apa definisinya, dan juga ada case law, ada peruntukan undang-undang, ada case-case-nya. Kalau you jawab tentang counter offer ataupun offer and acceptance tadi kan, yang berkaitan dengan counter offer. So you kenalah bagi tahu section tentang offer, section tentang acceptance. So apa itu counter offer, right? So itulah dia. Okay, so ni you buat full ayat lah. Ini I tunjuk contoh je lah, right? Apa yang kena ada. I tak nak lah tuliskan penuh. Sebab usually kalau I tulis penuh, I type ni nanti, student memang akan copy satu-satu. Sebab yelah nak open book kan. Contohnya assessment 3 atau assessment 4 nanti kan. Because betul-betul ada open book yang you memang boleh salin je. So memang you salin ayat I. So I tak nak tulis penuh. And then next adalah, okay. Sebelum I pergi kepada application part, this is application, bukan explanation. Ada orang tulis issue law explanation. Macam explanation, bila masa aku ajar explanation? So dia adalah bahagian you mengaplikasikan undang-undang yang you tulis kat atas ni. Dia bukan untuk you explain dah, dia memang untuk you aplikasikan. Okay, I dah cakap banyak kali buat ayat penuh. Tetapi ada juga bentang-bentang lah you boleh tengok buku ataupun boleh Google dan sebagainya. You memang like literally buat point form. Contoh case law, lepas tu you buat point, you buat point. Height and range contohnya, height and range. Height and range. Lepas tu you bagi tahu fact, titik bertindan, decision ataupun help. Decision ataupun help. So nampak sangatlah kau salin daripada buku. So kita ni kena berusaha lebih sikit. I actually kan, kalau I being strict, ni memang kalau you setakat salin kan, memang sepatutnya memang maybe half you punya marks. Tapi I still yang bagi markah juga tu. Kalau I mengajar you dapat lecturer lain, memang tidak. Sebab kita bukan nak, yelah kita belajar ni bukan nak tengok siapa salin paling bagus, siapa yang pandai tekan copy, apa tu paste. Tak, kita bukan nak tengok siapa yang paling pandai copy paste. Kita nak tengok dia faham ke tidak. Alright? So I dah cakap banyak kali buat dalam full sentence, guna ayat you sendiri. Itu pun masih ada yang salin macam ni. Macam ni dalam buku tu tulis berbentuk bertitik bertindan tu, macam tu lah dia salin. Okay. So please buat ayat penuh, full sentence. Sir, sorry nak tanya. Yes. Kan untuk yang part B ni, contohnya macam saya kan tulis issue law application construction kan. Maksudnya I like ni kan. So kita kena tulis buat karangan ataupun just tulis issue, lepas tu tulis sentence, lepas tu tulis law, tulis sentence. Alright, very good question. Tapi I dah jawab juga soalan ni masa I ajar hari tu.
ini application and conclusion ni, ini adalah the formula basically untuk you ingat highlight. But I dah cakap banyak kali, you tak perlu tulis pun sebenarnya benda tu tak apa. Tapi ada juga orang yang tapi I tak tolak markah lah kalau you tulis Maybe I tak tahulah, dia maybe nak ingatkan dia punya formula tu ke, so dia siap macam issue, lepas tu dia tulis whether there is. Lepas tu law dia siap bergaris ataupun bold kan. So tak kisahlah, I tak tolak markah pun lah. Tapi apa pun yang you buat, dia mesti masih lagi dalam bentuk, yes, you boleh lah buat heading kan. Contoh kan, you suka buat heading contohnya, supaya tak lupa ataupun tak tersasar ataupun tak menyimpang daripada apa yang sepatutnya you buat. Yes, okay, you boleh je buat heading. Tapi still kena tulis ayat penuh lah. Whether there is an offer made, contoh. Lepas tu bahagian law, you still kena tulis ayat penuh perenggan. Kalau ada satu perenggan pasal law, satu perenggan pasal case, satu perenggan pasal whatever. Kalau rasa macam pendek je, dia buat satu perenggan je. So dia masih lagi dalam ayat penuh. Okay. Tak kisahlah ada heading ke tak ke. Kalau tak ada heading pun, I masih lagi akan tanda macam biasa. Sebab kalau kalau tak ada heading, dia akan jadi sama je, cuma tak ada heading. So jadi perenggan macam tu. Whether, lepas tu you type pasal law pula, law ni tak ada. Sebab you dah tahu dah ni dia punya formula, highlight. Alright. Tapi kau janganlah campurkan whether kat sini, lepas tu law pun kau selalu sambung ke ayat yang sama. At least ada 4 perenggan, iaitu issue, law, application, conclusion. Tu paling sikit lah perenggan yang patut ada sebab ada 4 heading. Tapi kalau dalam explanation ataupun law tu macam you rasa panjang sangat, macam biasa lah macam kita tulis karangan, kalau dah rasa panjang sangat, poin seterusnya tu kita buat perenggan kedua. Alright. So itu adalah berkenaan dengan the heading tadi lah. Alright, so I hope I answer your question. Apa lagi? Basically itu je lah. So application, right? So application, ni lah masa ni you akan cakap, based on this case kan, sama juga I akan, ni basically mengulang lah ni apa yang I ajar masa jawab exam hari tu So contohnya based on the question, Sadiq has been forced ataupun threatened to pay whatever semua kan. So this is actually coercion. Based on section berapa coercion. So you gunalah, kalau tadi you hanya terangkan section sahaja, you bebel je pasal law, bagi segala benda yang you tahu pasal law tu. Tetapi di bahagian application part, ni baru you sebut nama-nama yang ada tu. Baru you cakap berapa jumlah, apa yang dia jadi, kena terugut dan sebagainya. Ataupun yang dia suruh bayar tu actually hanyalah counter offer and there is no acceptance daripada Sadiq. So inilah masa you huraikan ataupun argue bahawa look, ini adalah coercion ataupun look, ini adalah counter offer. So this is not a valid contract, contoh, ataupun this is a valid contract. The valid contract has already been formed, telah pun terbentuk sebab dah ada offer and acceptance. So kalau ada lagi pengubahan, tiba-tiba nak suruh bayar 60,000, that is a breach of contract, you will sue dia. So itulah kita nak tengok argument dekat bahagian ataupun hujahan dekat bahagian application part. So in conclusion, you akan jawab balik semula soalan dekat isu ni tadi, whether ni. So kalau ke atas ni kata whether there is a breach of contract, so you can cakap kat sini, in conclusion there is a breach of contract. Contoh ni bukan jawapan dia, contoh. Alright, bergantunglah kalau you kata ada coercion, dan ini jawablah there is a coercion and as such the contract can be declared void, boleh dibatalkan. Kalau you kata dia adalah counter offer dan there's no acceptance, then you conclude lah there is the original contract is valid, the counter offer has not been accepted, and as such Sadiq do not have to ataupun Sadiq don't have to pay the
the extra 60,000 contohnya. So itulah dia untuk soalan nombor 1. So question number 2. Okay, siapa nak teka ni adalah tentang apa? I dah jawab, I dah tanda you punya paper habis dah. So alhamdulillah, congratulations, ramai yang menjawab dengan betul lah basically, ataupun identify the issue correctly lah untuk question number 2 ni. Question number 1 pun sama. So yeah, okay, adalah a few yang macam tak study, tapi you guys mostly tu okay je. So kalau I tegur dalam kelas tu, yang tak buat salah tak perlulah terasa Okay, so siapa nak teka nombor 2 ni apa, tentang apa isunya? Sorry, saya nak tanya boleh tak? Yes, silakan. Kiranya question 1 tu, kalau satu isu kita mention dekat atas tu, application dia related dengan isu tu, conclusion pun related dengan isu tu, betul? Yes. Sebab so, kalau orang tu nak menyelesaikan isu tu sahaja. So kita tak perlu letak banyak isu lah walaupun kita finding banyak. So far, because this is a diploma punya level, right? Memang kalau tengok past year pun kita tak pernah tanya lebih daripada satu isu. Kita tak pernah tanya lebih daripada satu isu. Kecuali memang soalan tu direct question macam, I think soalan assessment 2 ke? Oh, maybe I lupa. Tapi kalau memang soalan tu tanya dua benda, contohnya macam describe the characteristic of check and explain the protection given to collecting and paying bankers. Itu memang dua lah, maksudnya ada dua lah kan. Tapi kalau yang soalan problematic question ni, so far kita tak pernah tanya student lebih daripada satu isu lah, sebab yalah, yang satu isu pun student struggle nak jawab dan jumpa isu yang betul. Kalau kita tanya dua tu, mampus. Itulah, saya pun confused juga kan. Sebab ada saya nampak banyak isu kan. Jadi kat situ contohnya macam mana? Apa isu yang you nampak? Contoh kat situ dia contoh lah kan. Ada banyak ke tidak? Sebab ada contoh, jawapan. Tadi isu mana dia tengok atas boleh? Kat atas. Contoh dia kaitkan offer acceptance, lagi satu dia kaitkan free consent. Contohlah student tu letak dua macam tu kat situ. Ada jawapan. Tu jawapan you sebenarnya. I tanda ada yang discuss dua-dua. So I rasa dia macam confirm macam mana satu ni. Itulah kan. Actually sebenarnya satu je kan. Walaupun dia ada banyak kita boleh detect kan. Yes, sebenarnya satu je. So sebab itulah kalau you bagi jawapan salah satu, dua-dua I bagi markah. Right? Sebab kalau contoh macam soalan nombor 2, dia memang ada satu je. Kalau macam ni special case lah, boleh ada dua jawapan. Tapi kalau soalan nombor 2, tak ada. Memang ada satu sahaja. Okay, thank you sir. Dah clear. Alright. Okay, welcome. Okay, siapa nak try nombor 2 ni pasal apa ni? Sebab ramai juga yang betul ni. So nombor 2, isunya adalah berkenaan ITT. Yes, very good ITT. So of course lah, bila kita bercakap tentang invitation to trade, dia adalah berkenaan dengan offer dan juga acceptance lah. Dia always, kita tak discuss ITT seorang-seorang sebab ITT ni tak ada section, right? So kalau setakat nak discuss ITT je nak dapat 20 markah tu memang tak logik. So even masa kita discuss ITT pun dia adalah di bawah subtopik offer, right? So of course ada berkait. So tu isunya, law-nya, now dia mention lah pasal berapa, section 2, A definition of offer. So maybe you boleh juga bagi section 2B on definition of acceptance. So and then you bagi tahu ITT tu apa kan, ITT.
So tak semua benda akan menjadi offer, ada benda boleh jadi ITT, right? So apa contoh-contoh ITT yang ada, alright? And then case law on ITT ada banyak, right? And yang kita belajar ada 2. So you boleh guna mana satu yang paling dekat lah ataupun yang paling relevan dengan soalan ni. So kalau macam ni adalah display of goods, right? Iaitu pemameran ataupun pameran barang-barang dekat rak pasaraya contohnya. So kita memang ada case tu kan, kita ada case apa pharmaceutical society tu. So you boleh guna case tersebut. So okay, okay. Ada orang yang tulis case kan, dia tulis case je. Like hello, dah lah ni open book and you are given ample time. You know kalau student full time kan cakap dalam Telegram tu, student full time dapat jawab benda ni 3 jam je tau, and I bagi 12 jam dekat you. Itu pun you still macam acah-acah tak sempat nak tengok buku dan sebagainya. Dah lah boleh tengok buku, boleh tengok notes atau boleh Google. Itu pun you tak boleh nak cerita apa jadi dekat case tu. So I think the list yang you boleh buat bila this is open book kan, you really kena tulis betul-betul. Jangan dah senang, nak senang lagi. So kita ni janganlah naik lemak sangat. Orang dah bagi sikit tu, petis kau nak peha pula kan. So memang you akan kurang markah lah. Kalau dah boleh tengok buku pun masih lagi tak menulis, masih lagi malas nak menulis. So case law tu memang kena tulis apa yang berlaku dalam case tersebut. Barulah you akan dapat markah penuh untuk the law punya bahagian ataupun law section. And next ada application part. So kat sini you baru start. Okay, based on the question, Maria has been picking up the goods and she realized that she left her purse at home. Alright. So and then when she tried to put back the goods, the supervisor tell her that she needs to pay because there is already a valid contract. So this is where you argue lah bahawa you akan start guna law yang you sebut kat atas tadi. So based on this situation, right, the action of siapa nama dia, Maria, taking the goods and put in the basket, that is not an offer, and the display of goods at the shelf ataupun almari tu kan, that is just an ITT. So selagi Maria tak bawa ke ke counter dan make an offer and ada acceptance daripada cashier, selagi tu there is no valid contract. So you explain lah kat situ. So this is based on the case of a pharmaceutical society in Great Britain. So as such, this case can be used in the Maria's case contohnya. So in conclusion, there is no valid contract. Maria doesn't have to pay for the goods contohnya. So begitulah dia. Okay, any question untuk soalan nombor 2? Faham ke tidak? Hello? Sir. So ni kan kita nak study lagi benda ni, tahu yang Sir buat ni dah lebih detail untuk menjawab soalan part macam ni. Sir ada ni tak, ada macam maksudnya variant of answer untuk lagi banyak, maksudnya untuk question yang macam ni lah? Tak ada. Kita memang, I mean even UiTM pun memang tak ada, kita tak simpan apa like ada student even macam tanya, oh sir ada tak sample answer? Memang tak lah kita tak ada sample answer macam tu. Sebab kalau kita bagi sample answer macam saya cakap tadi, student memang akan memorize benda tu dan salin je. Kalau dalam exam kita bagi sample answer, dia akan hafal. Jadi kalau macam you lagi best, tak payah hafal, salin je mana sample answer yang ada kan. Oh okay ni soalan dia, salin. No so sebab tu lah memang option dia adalah even macam zaman I belajar, tak adalah lama sangat pun, belajar kat zaman tu baru few years back kan. Masa I degree dulu pun
the only latihan macam ni lah. Tengok past year and then you identify the issue. Dia macam ni kalau you tak tulis, you memang takkan ada, you macam takkan ada tak reti nak tulis. You memang kena tulis. Dia punya tips kalau you tanya I kan, you ambil dia past year tu, you buka, okay, ni adalah pasal ITT. Soalan nombor 2, ni adalah pasal, tapi itu tak cukup. Yes, you akan dapat markah yang betul because you dapat identify the correct issue. Because once you buat praktis banyak kali, latihan macam tu, you akan senang je petik jari, you tengok je, you tahu ni isu apa. So tu penting latihan kan. Tapi when it comes to writing pula, menulis, you memang kena tulis. Kalau setakat you, okay ni ITT. Nanti you tak akan reti macam mana bila time assessment baru you nak menulis, memang akan ada problem lah. Alright. Tapi I think you ada kelebihan in the sense that sebab you diberi masa lebih panjang. Contohnya kalau macam assessment 2 tu seminggu So even kalau you tak buat latihan sebelum ni pun, you masih lagi boleh menulis dalam tempoh masa yang panjang dan daripada situ you perbaiki lah. Mungkin I pun tak expect you buat latihan hari-hari sebab kita pun faham dengan komitmen kerja, nak jaga anak, isteri, suami, whatever, right? So at least bila ada masa yang panjang tu, you still boleh improve lah. Bila sekali tulis tu, cukup tak? Cukup tak? Cukup tak semua benda dah ada? Ayat tu elok ke tidak? Janganlah ala-ala kadar betul-betul kita dah bagi seminggu, lepas tu you pun guna tetap sehari sebelum ataupun tetap 5 jam sebelum masa berakhir baru nak buat. So kalau macam tu, bagilah tempoh setahun pun, kalau itu je lah you punya effort, sama je lah dia punya outcomes dia. Alright, any other question? Madam, sorry, sir nak tanya sikit lah. Macam selain daripada, kalau kita gunakan selain daripada perkataan offer, acceptance, counter offer kan, selain daripada perkataan tu macam valid, ability tu boleh ke? Able to use, able to engage? At the end of the day, contoh perkataan valid, right? Valid tu memang kita akan gunalah throughout the, contohnya even dalam conclusion, contohnya okay, there is no valid contract ataupun there is a valid contract. Tetapi point-point yang memang itu adalah jawapan kena ada. Contohnya macam soalan nombor 2 ni, ini memang ITT. And bila you bercakap tentang ITT, you akan cakap lah bahawa ITT ni bukan offer. So you mesti guna perkataan offer lah ataupun offer lain apa promise. Is it kita belajar apa offer, promise. Kita belajar offeror, promisor. Tapi offer lah offer. So kalau itu memang dia punya jawapan ataupun itulah memang dia punya words, you tak boleh tukar dia dengan benda lain. Valid you boleh tukar dengan legal sebab maksud dia sama. Okay, contohnya there is a legally binding contract ataupun there is a valid contract. Yes, you boleh lah guna macam tu. Tapi kalau memang dia adalah offer, nama dia adalah offer, you tak boleh ubah. Contohnya macam ni adalah coercion, soalan nombor 1 kan, contohnya coercion. You tak boleh tukar dia kata ni adalah undue influence, memang salah. Ataupun you tak boleh kata ni adalah mistake, salah, memang salah. Sebab maksud dia dah lain. Kalau you tukar ayat tapi maksud dia sama, yes, boleh. So I hope that is answering your question. Okay, any other question? Ada soalan ataupun ada yang soalan objektif yang you nak tanya ke? Sebab you dah dapat markah, right? Untuk objektif, I Google that email, right? So semua orang nak. So okay, any other question? Tak kisah you nak tanya untuk part B ni ke ataupun ada part A yang macam sir kenapa jawapan dia C bukannya B? Kalau ada lah, kalau tak ada okay je. Saya just nak menjawab soalan je. Alright. Any other question? Sir? Yes. Yang Pak B ni nanti saya akan email lah ya. Okay, you punya jawapan answer script ni, okay, I will okay, I akan bagi kat kelas lah kan, you mesti tak nak semua orang tahu kan, you beri markah berapa kan. So apa yang buat I buat macam sem-sem lepas, please PM me dekat Telegram your
number. Your number. Okay. Ni pun isu juga ni Ada lagi yang tak tahu number. Nampak sangat tak baca arahan Adalah seorang tu. I suruh bagi tahu nombor you dalam kedudukan seraya nama So please PM me your number tu. So cakaplah sir, hi, saya nombor 1. So I will forward your jawapan yang I dah mark. I mean you punya answer tu yang I dah tanda dan berapa markah semua ada kat situ So at Sir. least yes. Hari tu saya hantar awal, so kata tak apa, sampai hantar awal tu tak payah letak number sebab after submission tu baru update dalam group Telegram. Yes. Yang tu yes, sudah inform. Tapi ni ada yang hantar lambat pun dia tak letak juga number tu So saya bagi tahu number saya jugalah dekat Sir tu nak PM nanti. Yes. Still bagi tahu number sebab Sir memang susun semua orang ikut number so that tak ada isu bias ke apa ke. So memang identify you guys by number. Alright, I identify you guys by number. Okay, so just PM me your number dan cakap you nak minta untuk assessment 1. So nanti I akan forward individually lah. Alright, markah you. Tapi dalam tu I tak adalah tulis jawapan sebab memang taklah I nak tulis jawapan yang sama dekat setiap ada 30 skrip, contohnya you ada 30 orang kan, I nak tulis. So jawapannya ni. Ni yang kita bincang sekarang ni. So kalau you nak tengok apa jawapan dia hari tu lupa boleh tengok balik the video yang kejap lagi I akan post insya-Allah. Ataupun kalau you salin sekarang ni which is actually lagi good kalau you salin, sebenarnya you akan lagi ingat. Berbanding bentar-bentar lah semua benda ada copy, macam tak apalah nanti tengok. In fact you takkan tengok sebab malah lah 2 jam. Lama tu nak tengok, you know. So kalau you salin sebenarnya lagi senang untuk you ingat lah sebenarnya. Tapi I hanya boleh share tips sahaja. Terpulanglah pada you macam mana you nak study sendiri. Sir, sebelum final nanti Sir akan share remark kan? Yes. Okay. Kalau you nak tahu berapa persen you dapat untuk assessment 1 ni pun nanti I boleh share juga sebab markah tu dah ada dah semua. So I can share, tapi tak apa, nanti I tutupkan nama. I hanya ada nombor matrix lah basically kan dengan markah. So I akan share dekat group nanti insya-Allah part B assessment 2 insya-Allah pun I akan siapkan. Actually I dah ready dah, tapi I rasa I akan bagi markah untuk part A dulu. I mean assessment 1 dulu. Nanti I bagi assessment 2 like minggu depan tu. Alright. So at least you boleh, tak adalah huru-hara kalau you nak tengok jawapan apa yang betul kan. So you tengok dulu yang assessment 1, apa yang salah, apa yang betul. Then next week ke insya-Allah baru I bagi dah assessment 2 punya markah Okay, any other question? 6.12. Alhamdulillah. Yes, kita boleh lagi tanya kalau you nak tanya soalan lagi. Part A ke part B ke? Yes. Nak tanya kalau contoh kan macam assignment group tu, kan kita kan ada yang part A tu kan ada question yang macam dia sikit je soalan dia tapi dia tak suruh advice pun, dia macam suruh bagi jawapan tu nak bentuk dalam highlight juga tu macam mana? Yes. Dia masih lagi dalam highlight sebab you remember ada nama orang tu. So dia masih lagi dalam highlight tetapi di bahagian application ataupun bahagian application lah sebab law dia masih lagi sama, right? So di bahagian application tu kalau kat sini kan ni application 4 ni contohnya ada satu dia perenggan yang sebut pasal sadik. Nanti kat sini akan ada basically kalau you nak nampak cantik buat 3 perenggan lah sebab ada 3 perkara kan yang dia beli kan. So dia cakap lah, so perenggan pertama for the shilling, old coins, ancient coins kan. So for ancient coins so you pun buat you decide based on the law yang you dah mention kat atas tu, cover ke tak under SOGA, cover or not under SOGA. So untuk barang kedua pula SOGA. So untuk barang kedua pula cover ke tak. So sebab you tak perlu nak tulis banyak-banyak kali isu
Sebab benda ni sama je. Even the law pun masih lagi sama, iaitu you tengok on the definition of goods, right? Section 2 tu. So sama je. Law dia pun masih lagi sama. So cuma sekarang ni nak bahagian apply kan tu sahaja yang berbeza. Okay, thank you sir. Okay. So, macam kami kan, skrip saya, kita orang setiap satu tu kami jawab untuk ILAC. Satu tu ILAC. So biasanya ada tiga essay lah. So kira salah lah. Tak apa. Dia yang penting jawapan tu. Cuma kalau you tulis banyak kali, banyaklah you menulis. Maksudnya bendanya sama. Contohnya macam untuk jawab section untuk jawab ancient coin, dia akan guna section 2 juga. Untuk jawab handbag, branded spec, dia akan guna section 2 juga. So untuk setiap benda yang sama berulang, markahnya satu je lah untuk section 2 contohnya. Ada markah untuk section 2 lah. Kalau lepas tu perenggan seterusnya you bagi section 2 lagi, tak adalah markah dia. So it doesn't matter macam mana you bentukkan perenggan tu, as long as you ada semua benda, contohnya macam section 2 kena ada kan. Asalkan ada dapat markah. And then macam mana you explain untuk setiap 3 barang tu, asalkan you explain it well, kenapa dia cover ataupun kenapa dia tak cover, then you akan dapat markah juga. Okay. So kan macam untuk group tu kan, contoh macam untuk group tu, saya jawab, contoh kan macam yang coin tu kan, yang money tu. So dia kan tanya yes or no, so kita kena jawab yes atau tak kan. Maksudnya adakah dia tak silap saya dia govern under SLA ataupun tidak. So kena jawab yes atau no kan, betul tak? So so sebab tu saya cakap tadi, saya cakap tadi kat sini kan, so it is covered or not. Tapi ni bukan soalan objektif yang ya atau tidak, bukan. Untuk soalan dapat 20 markah, kalau you rasa you jawab ya cover, memang tak lah. So you kena bagi tahu lah kenapa cover. Oh, because dia adalah based on section 2, this is a movable goods, alright. So dia boleh, so sama je macam you jawab ITT ni kan, you tak cakap no valid contract. You tak kata macam tu, right? Kan you akan cerita, because this is only ITT because display of goods hanyalah ITT. So there is no offer made by Maria and there's no acceptance by the cashier, whatever semua. So you akan explain, right? So you tak cakap no valid contract. Lepas tu dengan harapan dapat 20 markah. Memang tak lah, right? So you kena explain kenapa. Kalau you kata ya, kenapa dia govern. Kalau you kata tidak, kenapa dia tak di-govern by SOGA contohnya. Okay, any other question? Alright, tak ada dah? So it's already 6:17, alright. Sorry, I take your time 2 minutes. So kalau tak ada apa-apa soalan dah, I'm going to stop now.